Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap semua sihat hari ini. Baik, pada hari ini kita akan menyambung pembelajaran kita. Okey, hari ini kita akan menggunakan buku modul aktiviti mesra digital muka surat 108. Okey, cikgu harap awak sudah pun bersedia dengan buku modul aktiviti mesra digital muka surat 108. Okey, baik. Jadi kita akan melihat muka surat ini terlebih dahulu. Okey, kita baca arahan. Baca petikan dan cari makna perkataan yang dihitamkan dengan merujuk kamus dan media elektronik. Imbas kod QR yang disediakan. Okey, kod QR nanti awak boleh tengok sendiri. Okay, jadi hari ini kita akan cuba kenal pasti perkataan yang dihitamkan dan mencari makna perkataan menggunakan kamus. Okey, baik, kita baca terlebih dahulu supaya kita lebih faham petikan ini tentang apa. Lumayannya hasil jualan sambal. Filzah membaca kisah seorang usahawan wanita di media sosial. Puan Kasmah seorang suri rumah tangga. Beliau suka memasak sambal hitam berlimbing buluh. Sambalnya istimewa kerana boleh disimpan untuk tempoh yang lama. Kelazatan sambalnya membuatkan jiran-jirannya mencadangkan agar dia menjual sambal itu. Cara ini dapat memberikan pendapatan tambahan kepada beliau. Sejak itu, Puan Kasmah mula menjual sambal hitamnya di kawasan perumahannya. Pada setiap hari, jiran-jirannya akan menempah sambal itu melalui WhatsApp. Sambal hitamnya dimasukkan dalam paket plastik yang kedap udara. Mereka akan datang ke rumahnya untuk mengambil sambal itu. Keistimewaan sambal hitamnya mula tular apabila beberapa selebriti terkenal memuat naik video ulasan tentang sambalnya di media sosial. Puan Kasmah mula menerima tempahan yang banyak. Beliau mengupah pekerja untuk membantunya. Akhirnya, Puan Kasmah membuka sebuah kedai apabila melihat potensi produknya. Beliau yang sebelum ini hanya suri rumah yang berniaga secara kecil-kecilan, kini menjadi seorang usahawan suri yang berjaya. Okey, baik, jadi itu serba sedikit tentang Puan Kasmah menjual sambal hitam. Baik, jadi kini kita boleh cari maksud-maksud perkataan yang diberikan, yang dihitamkan. Okey, telah pun disenaraikan di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 semuanya. Jadi, kita boleh cari makna perkataan di dalam kamus. Okey, di mana kamusnya? Okey, cikgu sudah pun ajar awak sebelum ni. Tak apa, cikgu akan tunjukkan semula. Perkataan pertama ialah sambal. Baik, jadi kita buka laman sesawang. Alamat laman sesawang ini ialah prpm.dbp.gov.my. Okey, awak akan dibawa ke sini. Awak hanya perlu type perkataan yang awak ingin cari maksudnya. Okey, contohnya perkataan pertama tadi ialah sambal. Okey, tekan sambal. Okey, ini maksud yang keluar. Okey, lauk yang dibuat daripada lada serta garam. Okey, jadi kita boleh tulis di sini. Okey, lauk. Lauk yang dibuat daripada lada dan garam. Lada tu cili lah ya. Okey, baik. Kita teruskan. Yang kedua. Okey, kita masuk ke kamus tadi. Yang kedua ialah pendapatan. Pendapatan. Okey, cari. Okay. Jumlah wang yang diperoleh dalam jangka waktu tertentu, hasil yang terdiri daripada gaji yang diperoleh, pendapatan ataupun gaji. Jumlah wang yang diperoleh. Okay. Selepas bekerja lah kan. Mata pencarian. Okay. Baik, jadi
Kita masukkan. Pendapatan ialah wang, gaji atau mata pencarian. Okey, wang gaji atau mata pencarian. Okey, baik, kita teruskan. Bukan mata pencarian, hasil daripada mata pencarian. Okey, kita padam sikit. Wang gaji atau hasil daripada pekerjaan. Hasil daripada pekerjaan. Okey. Baik, yang ketiga, paket. Okey, kita cari maksud paket. Paket bekas kecil daripada kardbord, kertas, plastik dan sebagainya untuk mengisi barang. Okey, jadi bekas untuk mengisi sesuatu lah. Bekas untuk mengisi barang. Okey, bekas kecil. Bekas, tapi kalau dalam kes ni bukan barang lah, sambal kan. Jadi bekas kecil seperti plastik. Plastik untuk mengisi sesuatu. Sesuatu. Okey, yang keempat, kedap. Okey, kita cari maksud perkataan kedap. Kedap. Okey, kedap maksudnya sangat rapat, tertutup rapat. Okey, maknanya tak boleh apa-apa pun tak boleh masuk. Jadi tertutup rapat. Tertutup rapat. Okey. Yang seterusnya, tular. Tular. Okey, tular. Menular. Membiak, menjangkit, merebak, apa lagi? Yang lain? Berjangkit, merebak, menular. Okey, merebak ke merata-rata. Merebaklah kan? Merebak. Merebak. Okey, yang keenam, memuat naik. Okey, memuat memuat naik. Okey, memuat naik tak ada di sini. Ada tak yang sesuai? Okey, ataupun kita buat carian bestari. Carian bestari pun boleh juga. Okey, memuat naik. Carian bestari. Ada tak? Medan kata. Ni memuat naik, melakukan muat naik. Okey, yang bawah tu.
Memuat naik, apa takrifnya? Melakukan muat naik ataupun memasukkan data, bolehlah. Okey, memuat naik. Melakukan muat naik. Melakukan muat naik atau kiranya kita masukkan sesuatu data, contoh macam muat naik ni upload lah sebenarnya. Jadi kita masukkan sesuatu file dalam komputer ke telefon ke, kan. Jadi melakukan muat naik atau memindahkan fail ataupun memasukkan fail. Masukkan fail atau data. Okay, melakukan muat naik ataupun memasukkan fail atau data ke memindahkan. Memindahkan lah. Cik rasa memindahkan lebih sesuai. Maksudnya kita daripada telefon kita, kita muat naik ke tempat lain, kan. Memindahkan muat naik atau memindahkan fail atau data. Kan fail atau data. Ke dalam peranti, kan. Lakukan muat naik atau memindahkan fail atau data ke dalam rangkaian lah, internet, ke dalam internet. Internet tu macam rangkaian juga, rangkaian internet. Okay, melakukan muat naik atau memindahkan fail atau data ke dalam internet. Okay, upload. Upload atau muat naik. Okay, baik. Seterusnya, potensi. Potensi. Potensi ialah kemampuan, kebolehan, keupayaan. Kemampuan, kebolehan dan keupayaan. Kemampuan, kebolehan atau keupayaan. Okey, seterusnya usahawan suri. Usahawan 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 suri. Okay, usahawan suri tak ada. Cara yang bestari ada tak? Tak ada juga.
Okay, jadi usahawan. Kita cari usahawan dululah. Usahawan. Usahawan ni apa? Suri tu perempuan kan? Usahawan orang yang mengusahakan sesuatu, perusahaan. Perusahaan. Pengusaha, keusahawanan. Okay, ni usahawan. Orang yang mengusahakan sesuatu lah. Suri. Sisi pada alat tenun. Mati. Ainira, raja perempuan. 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 Okay, jadi pengusaha. Wanita lah. Pengusaha. Pengusaha perniagaan. Wanita. Okay, pengusaha perniagaan wanita. Ke peniaga wanita. Pengusaha wanita. Okay. Jadi cikgu harap ni dapat membantu awak. Okey, terima kasih.